underscore class, your class. For example, Fazil underscore KBA 1182A, for example. And our session will be conducted in English and Malay. This is according to syllabus requirement as student need to prepare document in both languages. Sekiranya ada pertanyaan dan persoalan khususnya berkaitan topik, pelajar boleh bertanya terus kepada penceramah melalui ruangan chat box yang tersedia ataupun secara langsung lah. Pelajar dikehendaki fokus dan secara aktif memberi respon dengan mengajukan soalan ataupun menggunakan fungsi ikon yang tersedia. Kat bawah tu ada ikon reaction. If you wish to clap your hand, you can clap your hand, to thumbs up, and many others. Okay, that is what we call as give responses. Not only by unmute your microphones. Okay. Student need to fill in their attendance that will be given at the chat box later. It can be at the end of the session, so stay with us until the end of this program. Okey, baiklah. Sementara semuanya tengah bersedia untuk sesi fotografi sebentar lagi, eloklah saya memperkenalkan sedikit latar belakang penceramah kita pada hari ini. Our speaker for this session is Miss Azlin Azman. Okay, Miss Azlin Azman is the lecturer in charge for this subject. OBM 172 Document Processing 2. She is currently the senior lecturer and started her career as lecturer in UiTM since 2013. Previously, she started her career as a lecturer as well in College Master Skills Health Sciences in 2011 before joining UiTM. Continue with education background, Ms. Azlin graduated from UKM for her master program, specifically a Master of Community Health Sciences in Hospital Management and Health Economics. For bachelor degree, she graduated from UiTM, that is a Bachelor of Health Admins in 2011 and holding a diploma in Office Management and Technology in 2007. Okay, she already published in variety of publication and involved in many research project grants and that accumulated about 175,000 ringgit. Not only active in publication and research, she is also holding a position of penyelaras pembelajaran UiTM Cawangan Kedah from 2018 until 2023, which is next year. Okay, still active. Alright, and penyelaras KIK and pegawai blended learning and SUFO UiTM Cawangan Kedah. She is also involved in a lot of committee as an on-site advisor, auditor, and many more that I could not finish to mention it here. Okay, without further ado, I would like to welcome Ms. Azlin Azman as our speaker for this program. Okay, Ms. Azlin, terima kasih kerana sudi menjadi penceramah pada malam ni. Terima kasih. Nak ambil gambar dulu ke? Sebelum Okay. saya serahkan majlis ni kepada Miss Azlin, kita akan adakan sesi fotografi. Okay, students boleh aktifkan kamera. Okay, please click the video tu start video. Switch on your camera, everyone. On camera. Okay. On camera, make sure you are in the frame. Okay, make sure you have a proper lighting, tak nak gelap sangat and make sure again jangan nampak ceiling ke ataupun dagu saja. Make sure you are in the frame. Okay, get ready. We are about to snap a picture. Get ready. A smile. 1, 2, 3. Okay, one more. 1, 2, 3. Okay, sekejap kita ramai so kena next. Sekejap lagi. 1, 2, 3. Okay, one more. 1, 2, 3. Alright,
Okay, I think that's it for photo session. So thank you for your time. So now I would like to invite Miss Azlin um, and to continue with our program tonight. Miss Azlin, dipersilakan. Alright, thank you so Fazil for the kata brief introduction just now. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Again, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And very good evening, everyone. Okay, can you hear my voice clearly? Yes, Miss. Yes, Miss. All right. Okay. So, today, actually, I will be a representative for all the lecturer who teach subject document processing 172. Okay, which is consists of terdiri daripada Sir Fazil, okay, kita ada Miss Azantini and also Madam Rafiza. Alright. So, okay, let's me share my screen with all of you. So along this what we call this webinar, all right, so-called webinar, you can feel free to ask me a question. Okay, inshallah, we are going to have some sort of what we call hands-on. Okay, but for tonight, it's actually only a brief explanations about the topic, right? And the further explanations and also hands-on will be conducted and will be carried out by by the other lecturer. All right. Okay. Okay. Can you see my screen? Yes. Yes, Miss. Miss. Yes, Miss. Okay. Yes, Miss. Yes, Miss. Okay. All right. Okay. So Fazil or Puan Nora Fiza can help me to pin the screen, pin my picture for the screen if possible. All right. Okay. Thank you so much. Again. Sekejap ya. Sekejap. All right. So for today, okay, we are going to cover the titles for and I believe all of you know that our last chapter is about minutes of meeting. So the title of our topic for this webinar is how to type minutes of meeting. All right. Basically, and I believe that all of us know that we have altogether 5 chapters. Okay. So this will be our last chapter, and hopefully, all right, our last chapter, this one, okay, you more understand because we provide you, okay, with the standard lecture, all right, and then there will be some and so on afterward. All right, screen saya ada overlap tak? Can someone respond to me? Is it overlap? Tak. Okay, semua okay. No, Okay, all Miss. right. Okay, thank you. All right, sebenarnya nervous ni. Okay. Okay, kita proceed to the next slide. Okay, for this topic, okay, regarding on minutes of meeting, basically, okay, the learning objective for this is actually the student are able to identify the important elements in typing. Sekejap ya. Block by the operating. Fazil, saya punya keluar too many overlapping windows. Causing shared content to be blocked by the operating system. Close, minimize or move any windows that overlap and share the application window. Sorry ya, saya try lagi sekali ya. Sorry. Okay je. Dia pop up dekat saya punya screen banyak kali. Sekejap nah. Saya tutup mana yang boleh tutup sebentar ya. Sorry. Okay.
All right. Next, okay. Again, okay. The objective for this webinar is actually, to help the student to identify the important elements in typing minutes of meeting, and afterward you will have a look a list of elements, okay, for which is very important in minutes of meeting, and then definitely, okay, our objective is actually, to make sure the student are able to type minutes of meeting using a correct format. Okay, so now let's have a look. Okay, basically what is actually minutes of meeting. Okay, and I believe that you are already been introduced, okay, with these terms, okay, in the other subject, if I'm not mistaken, in 182, okay, about minutes of meeting. All right, so minutes of meeting is actually one of the document that you prepare after we have conducted the meeting, okay, meaning that, okay, during the meeting, okay, usually there will be appointed secretary or representative that will take note the important information or which is regarding on the discussion during the meeting, okay, the what we call the decisions made, okay, and then who are be responsible to take actions for that particular plan and many more. So as simple as that, we can say that a minutes of meeting is actually a written record of meeting proceedings and also decision, at which, okay, it will written record of the official business of meeting. Okay, if in the next semester when you take subject OBM 247, okay, it will highlight that minutes of meeting is one of the document serve as an evidence, okay, for a daily operations of the organization. So minutes of meeting is very important, not only when you enter alam pekerjaan, but I believe that, okay, daripada sekarang pun dekat university time juga, you as for example, like you involved in any committees, for example like OMSAV, okay, there will be the needed for you to have a minutes of meeting, especially if you've been appointed as a secretary, okay, ataupun representative. Okay, so this is the elements, sorry ya, dia punya atas tu silap. This is the element of minutes of meeting. Okay, dah kena tolak berapa markah tu agak-agak. 5, 10, 15. 15 markah kena tolak. Okay, actually the heading is elements of minutes of meeting. Alright, so this is basically that there will be a big question mark, okay, when you enter, when you learn for the new topic. Okay, this will be the what we call the big question mark that you need to get the answer. All right, to get the answer so that you can type the document correctly. So the first thing that you need to know about the margin, okay, what are the proper measurement, okay, that we will use for this type of document, which is minutes of meeting. And number 2, definitely again and again, okay, from chapter 1 until chapter 4, now chapter 5, we keep talking about the line spacing setting. And for your informations, okay, during these chapters, okay, you are going to be tested. You are going to be tested on how to change the line spacing setting. So here, previously, okay, you had experience at which you will only use one spacing setting, okay, for business letter, okay, and then for what, for the itinerary, okay, and then for report, and also for notice of meeting and agenda, you use two type of line spacing setting, okay, at which you use the first single spacing setting, and then you change with the double spacing setting for notice of meeting and agenda. Okay, for the report, you use double spacing setting, and then you change to single spacing setting. But for this topic, okay, minutes of meeting, you are required to change for 5 times. Okay, there will be a places so that you need to know which place that you would need to change for the spacing is for the spacing setting. All right. Number 3, what you need to know is that, okay, a big question mark is that what are the main heading, secondary heading, and also last heading for that particular minutes of meeting. Number 4, okay, there will be various ataupun they have several side heading that you need to arrange. Okay, some question will provide you in a proper sequence.
but some question will require you to rearrange back, and some question will require you to determine, okay, what are the proper side heading for that particular sub information ataupun sub content. Alright, and number 5, you need to arrange the name for member present, okay, which is kehadiran, okay, untuk ahli yang hadir pada mesyuarat tersebut. Okay, next on the signature line and also the dates line, so how many tab that you are going to use. Alright, and lastly, okay, on how to insert the page number. Okay, and I believe that you still remember during chapter 1, you did learn on how to how to insert the second page heading, but here you are required to insert the page number. Okay, so let's we find the answer for all the elements that I mentioned just now. Okay, first, what is the margin for minutes of meeting? Anybody? Okay, boleh type dekat chat box ataupun boleh nak jawab, boleh buka mic. What are the margin for minutes of meeting? Ada jawapan ke? Ada yang menaik ke? Satu. Dua. Semua satu. Scary dengar. Semua satu. All one. Oh, menakutkan. Okey, sebelum tersempang jauh, nasib baik ada yang jawapan betul. Sebelum tersempang jauh, mari saya make a clear. Okay, minutes of meeting consists of 2 pages. Okay, consists of 2 pages. So that there will be 2 set of margin that you need to know. So let's we see the answer for it. Okay, so since they have we need to compose in 2 pages. Okay, there will be different in terms of top margin. Okay, only different for top margin. So the rest will be the same. Okay, I repeat, the rest will be the same for the first and second page, but for the top is different. Okay, for the top margin for the first page is 2 inches, while the second page will be 1 inch. Okay, and the rest bottom is 1, left is 1.5, right is 1. Okay, and all this should be in the measurement of inches. Remember that. Okay, if you still do not know on how to check, okay, the measurement and how to change the measurement, you can have a look with the videos that I had put, okay, in the QR code form, okay, at the previous chapter. Right, so this will be the answer. So hopefully, okay, when you do a setting for Microsoft Word, okay, you aware about this margin. Okay, next. Okay, so now here, how to set the margin for minutes of meeting. Don't worry, later on we will do it to I will show to you. So here, since we have the 2 pages, so we will begin set the document with the margin of the first page. Okay, so we will use a 2 inches for the top, left is 1.5, bottom is 1, and right is 1. And we consider to use apply to whole document. Right? So the next one, after we have set for the margin just now, make sure we go to the paper size tab. Okay, please choose the A4 size paper so that you will get the same length. Okay, the same length for that particular document. Right, so the next one is about margin for the second page. Okay, at which you only change the second page margin, okay, after you have done typing all the sentences, and then after you have checked your answer. Is very important because it will determine, okay, which part will goes in the first page and which part will goes to second page. If you still remember, for document process, for business letter, okay, you must have at least 1 paragraph at the second page. So for the minutes of meeting, there will be the other way around. Okay, at which we will it will be determined based on the question. Okay, so we will do some hands-on afterwards. Right, so when you set for the second page heading, which is after you finish up typing, all right, then you will not only you need to change the top margin from 2 inches to 1 inches, but okay, here, so sekejap, yeah, okay, this one, okay,
You need to change from 2 inches to 1 inches. But the important part here, after you have done all typing the content, you want to change for the second page margin, you need to use this point forward. Okay, it will indicate to the document. It's actually you give the indications to the setting of the Microsoft Word, at which okay, the top margin here only applicable for second page, so that the first page will not be affected. All right. Okay, so I'm moving the next slide. Okay, if you have a question again, please raise hand ataupun you can unmute your apa ni mic. Okay, ataupun mungkin you boleh type dekat chat box, insyaAllah. Okay, Sir Fazil will assist dan juga yang lain lah, Puan Hafizah Hashim dan juga Miss Azantini. Alright, so next is about the types of spacing. Okay, so okay, even though we say that we change 5 times for spacing setting, but you must remember that setting and also the space in between is two different things. Okay, two different things in terms of setting itself. I will show you later. Okay, so we still use a single spacing, double spacing, and quadruple spacing. But the big question mark is actually when to use these 5 spacing setting changes. Okay, when? Okay, so kita akan tunjuk afterward. Inilah soalan dia. Laju pula saya cakap. Okay, so basically, alright, we will use a single spacing, okay, for the heading, okay, and also for the member present, which is we arrange in alphabetical order. Okay, meanwhile, double spacing throughout the minutes of meeting, or double spacing, okay, between the heading, content, okay, between last paragraph and signature line. Bila saya baca ni mungkin tak berapa nak faham kan? Mari kita tengok contoh. Okay, so as you can see here, this is what I mean. This is the main heading. Sebelum saya terlupakan, astagfirullahalazim, saya lupa sebenarnya. Okay, sebelum tu saya kena tunjuk. Sekejap. Maafkan saya terlalu laju hingga kan saya terlupa nak tunjuk contoh minutes of meeting. Maafkan saya sekejap ya. Okay, saya share balik. Dimaafkan. Terima kasih. Salah buka pula. Nervous. Okay, so this is the examples of minutes of meeting. Alright, so it's very important sebenarnya sebelum I introduce about the element and the others formatting part, it's very important for you to have a look. What is the how does minutes of meeting looks like? Alright, so minutes of meeting will consist of this what we call headings. Okay, nanti kita akan explain jugalah detail. So kita ada heading, kita ada side heading, dan heading yang di tengah-tengah ni terbagi kepada 3. Right, main heading, secondary heading, and also last heading. And then we have a side heading. So each of the side heading is actually tajuk tepi yang represent the content of that particular paragraph or sentence. So for example here, place of meeting. So this will be the informations about the place of meeting. Okay, member present. So there will be the informations about the members present, which is the attendance. All right. And then there will be the info about minutes of last meeting. This is with the explanation. Okay, and this is how just now I mentioned that we have 2 pages. Okay, and then we will have the page number. Okay, that we need to include, and how does we divide into 2? It will depend on the question. All right, it depend on the question usually. Okay, and then it will end with what we call a signature line, and also the date line. All right, this is how the the minutes of meeting will looks like. But remember, yang ni closer yang kena I sebut lah. Okay, what it been introduced in OBM 172 about minutes of meeting is one examples format minutes of meeting. Nanti bila you bekerja suatu hari nanti, okay, different organisation will have a different format. You must remember that. But the basic that we teach you here is actually the basic information that what we should include inside the minutes of meeting. Alright, that is a basic, seems like the other chapter as well. Alright, so this is in Bahasa Melayu.
Okay, kalau ada para pelajar, saya selalu ingatkan student saya sebelum belajar tentang satu topik tu, tengok past year paper. Okay, tengok past year paper on how is actually question will be asked. Okay, kalau you tengok dekat past year paper untuk previous semester, soalan untuk final exam, okay, kita panggil final exam ya. Okay, comprehensive test tersebut, soalan minutes of meeting is actually in bahasa Melayu. Okay, in bahasa Melayu. Cumanya bila zaman kohort sebelum ODL, kita ada 2 graded test. So, kita ada soalan satu bahasa Melayu dan satu bahasa Inggeris. Okay, so kat situ dah ada, orang kata dah ada tips lah. Okay, so untuk final exam, the question will be in bahasa Melayu. Alright, okay. So, the notes will be shared afterwards, okay, through your lecturer. Okay, so now I come back to my slide. Maafkan saya. Okay, barulah kita boleh cerita tentang when to use single spacing, double spacing and double spacing. Nanti kalau sebut main heading, secondary heading dengan last heading nanti tak kenal pula apa dia kan. Okay, bila kita sebut heading sebenarnya tajuk. Cumanya kita jadi main heading maksudnya dia dekat line pertama. Secondary heading sebab dia line nombor 2. Ni first, yang ni second. Last heading dia adalah heading yang terakhir untuk tajuk tengah tu. Side heading adalah tajuk tepi. Itu maksud dia. Alright. Okay, so as you can see here, for the main heading, secondary heading, and also last heading, we will use a single spacing. That's why, okay, starting from when you want to type for the this part, you will use single spacing setting. Okay, so when you here is the place where it is a chordable space, chordable space. So you will enter 4 times. Okay, and when you want to type tempat mesyuarat here, okay, you will change to double spacing setting. Okay, and then you will type here, and until here, after you have ahli-ahli yang hadir, titik bertindih, and you enter once because we are using the double spacing setting kan. Okay, so dekat sini you will change to single spacing setting. That's why kata tadi kita 1, 2, kita main tukar-tukar setting kat sini. 3. Alright, and then kita type in a single spacing setting here, like single spacing. We are using the single spacing setting so that kita enter sekali sajalah to get the effect of single spacing. Okay, and then from this part, okay, this is a double spacing. So how to do it? Actually here kita akan enter 2 kali. 1, 2. Okay, and then at this point kita akan tukar kepada double spacing setting. Alright, double spacing setting, and then we'll type until this part. Okay, and here to get the effects of chord double space, okay, just now we are using double spacing setting. So in order to get chord double spacing effect di sini, how many enter yang kita perlu tekan? Saya ulang soalan saya. Okay, kat sini kita nak dapatkan jarak chord double space. Okay, kat sini kan tadi kita guna last, kita tukar setting double spacing setting. So kat sini berapa kali enter kita kena buat? Wow. Subhanallah, pandai anak siapa tu. 2, betul. Okay, 2 kali. Jangan pula fikir kalau double space kena enter 4 kali. Salah. Kita kena tengok kepada line spacing setting yang kita guna pakai. Alright, very good. Okay, so this one kita still guna double spacing setting tapi kita enter twice, 2 kali sahaja. And then in order for us to write this underline, okay, this underline, okay, what we'll do is that in this point kita akan tukar kepada single spacing setting. Okay, and then we will use tab. Okay, there will the formula of 4, 3, 4. Okay, 4 tab. Okay, yang ni pun nanti kita cover. 4, 3, 4. Okay, and then enter once lah to get the single spacing effect. Alright, okay, that is about spacing. Cerita pasal spacing ni, kita tunjuk macam ni, susah nak faham. Sebenarnya kita kena practice. That's why practice make you perfect. Okay, bila rasa tu lagi faham daripada kita cakap. So, tapi saya yakin dan percayalah kita dah 4 chapter kan berlalu, and I believe that when we talk about the spacing setting, all of you already master. Okay, alright.
Okay, seterusnya. Even though, just now I said that we use single spacing setting, we change to double spacing setting, come back to single spacing, double, and lastly is single. Okay, no matter single or double spacing setting that you use, remember to use spacing before and after 0 pt here at this part. Okay, when you want to do a setting, okay, you go to home, you go to the paragraph down button, and then you will have this box. Okay, you need to change before and after 0 pt. Okay, line spacing is single first, and then after that you will change double, and then single, double, single at the point that I mentioned just now. Okay, remember that. Okay. Okay, next is about the heading. Tadi dah dapat jawapan margin nak guna apa, lepas tu nak tukar dekat setting margin, baru margin. Saya kena lajukan sikit lah. Okay, heading. Okay, heading adik-adik into 4, main heading, secondary heading, last heading and side heading. Apa dia miss? Kita tengoklah lagi sekali contoh yang kita ada tadi. Okay, so like I mentioned just now, remember, heading tu adalah tajuk. Main heading, main heading, secondary heading and also last heading, okay, will be at the center here. Okay, will be at the center. It's a matter on which line. Yang the first line is main heading, second is secondary heading, and last heading is third line lah. Okay, and then we will have a side heading. So tajuk tepi. So dia duduk kat tepi. Tempat tu kita panggil side heading. Okay, this one. Alright, so this is okay, so now let's we have look one by one. Okay, apa yang membezakan antara heading-heading tu? Okay, main heading. Okay, when we talk about main heading and the first line just now is actually, okay, kita type perkataan minit mesyuarat ataupun dalam in English, okay, it is a minutes of meeting. Alright, and this will be typed in all capital letter, all this. Okay. So secondary heading is actually the names of the department who conduct the meeting. Okay, the department or the units or the division, or dalam bahasa Melayu kita kata bahagian. Contohnya dalam jangan terkeliru ya dengan notice of meeting and agenda. Okay, kalau notice tu kita ada 2 line sahaja dia punya heading. Tapi kalau untuk minutes of meeting kita ada 3 heading. Okay, so bila dia minta 3 heading, you must know that second line will be the name of department ataupun bahagian ataupun unit. Okay, last heading dia adalah nama company. Okay, usually nama company ataupun nama komiti ataupun nama club ataupun nama society. Meaning that kalau lukis bulatan tu kan, saya selalu lukis kalau kat dalam kelas tu kan, bulatan ni contoh ni nama company. So nama company ni ada nama yang terakhir, sebab tu dia duduk nombor 3 last heading. So dalam nak company, setiap company tu dia akan ada beberapa department. Okay, selalunya setiap department tu akan ada meeting dia masing-masing. Sebab itulah dia akan jadi secondary heading. Okay, secondary heading. So kita nak tahulah minit mesyuarat tu department mana yang buat. Department mana punya mesyuarat. Sebab tu kita kena masukkan nama department ataupun nama bahagian ataupun nama unit. So bergantung pada soalan. So until here, any question? No, Miss. Tak ada ya? Okey ya, saya teruskan ya. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya bila kita sebut heading ni, kita kena tahulah what are the suitable format that we will use. Kalau you tengok tadi contoh yang I tunjuk sebelum ni, nampak tak semua huruf besar duduk dekat tengah-tengah. Okey, semua huruf besar duduk tengah-tengah, single spacing dan dia tak ada full stop dekat belakang. Betul tak? All caps. Position at center, no full stop, single spacing. Senang saja. Okay, so kita tengok contoh. Okay, this is example. It's actually the question that I took from previous graded test. Okay, previous graded test, because we don't have a question in English for comprehensive test or common test. Okay, so this question will ask you type the following minutes of meeting. Okay, dia ada bagi tak? Okay, minutes of meeting is the first heading. Okay, for Star Putra Hospital. Star Putra Hospital ni agak-agak secondary heading ataupun last heading. Anyone? Nampak? Anyone? Nampak saya tak nampak just. Samad, boleh tak? Siapa jawab? Star Putra Hospital ni line kedua ke line ketiga?
Pandainya. Ketiga, Line Miss. ketiga. Betul. Thank you. Line ketiga. So, line kedua dia nak letak apa? Mari kita cari. Selalunya cari dekat mana? Selalunya saya bagi tips ni. Tak ada dalam nota lah. Saya bagi tips. Selalunya dia akan bagi tahu dekat side heading pertama yang kita panggil place of meeting. Dalam tu dia akan bagi tahu. So rasa-rasalah dekat place of meeting ni, okay, apa information yang dia bagi tahu berkaitan dengan second line dia. Anybody nak try? Monthly meeting. Kurang tepat. Apa dia? Marketing department. Very good. Marketing department. Correct. Betul ke tidak? Mari kita tengok jawapan dia. Okay. The first one is minutes of meeting. First line. Second line is marketing department. Very good. And last heading is Star Putra Hospital. Okay. Well done. So, kita try yang ni pula. Okay. So, this one equation in Bahasa Melayu. Okay, at which is required, sorry saya punya skrin sebenarnya kat tengah-tengah ni ada petak ni. Okay, Persatuan Advokasi Kedah Tua, Universiti Selatan Malaysia. Okay, so the main heading, definitely kalau bahasa Melayu, kita akan type dia sebagai minit mesyuarat. Remember, minit mesyuarat. Second line, apa dia? Second line dia apa dia? Persatuan Advokasi Kedah Tua. Pandai. Persatuan Advokasi Kedah Tua. Dan yang terakhir, nama company dia lah. Which is Universiti Selatan Malaysia. Pandai. Okay. Alright. So, saya teruskan. Tengah-tengah ni tulis apa ya Allah. Okay. Side heading. Tadi kita cerita pasal main heading, secondary heading and last heading. Now, we are talking about side heading. Ataupun kalau kita terjemahkan dalam bahasa Melayu adalah tajuk tepi. Tajuk tepi mana? Jangan terkeluar margin side head, left margin lah. Okay. So, kita tengok contoh. Okay. Penerangan dia. Okay. Side heading, we can simply interpret it as a title. Okay. The title for each part of minutes of meeting which represent the content ataupun the paragraph. Okay, usually side heading, okay, kita akan ada lebih daripada satu lah, definitely. Okay, so it will be arranged, bukan satu, lebih daripada satu lah, banyak lah, kita tengok berapa yang kita ada. Okay, so the arrangement for the side heading will depend on the question. Macam mana dia kata side heading ni akan bergantung kepada arrangement question. Okay, dan kenapa pula dia kata however pula? Tadi dia kata arrangement question, tetapi tiba-tiba dia bagi tahu however. However, it is a compulsory to start the side heading with below list even though the question is not stated. Maksud dia apa yang saya boleh rumuskan kat sini? Okay, side heading ni sebenarnya diberi oleh soalan. Okay, soalan tu akan berilah susunan dia. Tetapi, bila kena lihat baliklah termaktub kepada logical sequence. Maksudnya kita ada logic sequence of the side heading. Apa logic sequence tu? Susunan yang logik tu. Mari kita tengok. Okay, this is example in Bahasa Melayu and also in English. So, this is a suggested sequence of the side heading. Usually, okay, saya ambil, kita akan letak dulu maklumat berkaitan dengan place of meeting. So, place of meeting and then kita akan terangkan konten dia kat bawah. Okay, ataupun in Malay, we call it as a tempat mesyuarat. So, kita akan explain lah tempat mesyuarat dia dekat mana. Okay, so second side heading dia, members present. Ataupun in Malay, kita ada kehadiran. Okay, in English, members present. Remember ya, ada S, plural. Members present. Okay, uniknya side heading members present ni, dia ada anak. Anak dia nama members present were. Members present were. Okay, ataupun dalam bahasa Melayu, anak kepada kehadiran ni adalah, Allah keluar pula redundant, ahli-ahli yang hadir. Tapi saya nak bagi tahu, kadang-kadang tu sebab tu kita bergantung pada soalan. Somehow a question dia bagi tahu ahli-ahli yang hadir ialah, ahli-ahli yang hadir adalah. So kita akan based on the question. This is only kita kata suggested. Okay, suggested arrangement, the logical arrangement just now. Tapi dia punya terms yang tepat tu, we will refer to the
question. Okay, so number 3, okay, the proposed side heading is actually, lepas kita check members present, definitely we are talking about the kata-kata aluan lah, chairman address. Ada yang tanya saya, Miss, chairman address ni alamat chairman ke? Bukan. Okay, it's actually kata-kata aluan, kata-kata pembukaan, opening speech. Okay, so somehow dia guna chairman. Somehow dia guna term chairperson. That's why saya slash kat sini. Depend on the question. And then you must remember, chairman, the use of chairman and the use of chairperson, this one were reflecting at the signature line. Remember, at the signature line. So at the signature line, you will write sama ada the chairman ataupun chairperson. Remember that. Okay, so in Malay, we call it kata-kata aluan pengerusi or ucapan pengerusi ataupun yang lain-lain yang berkaitan. Somehow tu soalan dia keluar pelik-pelik juga. Tapi kita tahulah benda tu berkaitan dengan opening, kata-kata aluan. Kadang tu dia gandakan kata-kata, kadang tu dia gandakan alu-aluan. Depend on the question again. Okay, after they have a opening ataupun kita kata pembukaan oleh pengerusi selalunya, barulah kita akan menyemak minit mesyuarat yang lalu. Okay, especially bila meeting tu bukan first time conducted. For example, dia adalah kali kedua bermesyuarat ataupun kali ketiga and so on. So dia ada kali yang sebelum itu. So definitely kita kena sahkan minit sebelum itu. But then if let's say you baru tubuhkan persatuan tersebut, first time nak buat meeting, jangan pula pergi kata, okay, setiausaha kita sahkan minit yang lalu. Tengah setiausaha tu. Sebab apa? Yang itu baru first time buat meeting. Tak ada pun minit sebelum tu. Okay, so remember that. That's why bila kita belajar, kita kena faham konsep. Okay, bila you dah kenapa kena belajar document processing 1, document processing 2, you kena lihat kepada dia punya applicable dia. Okay, dia punya macam mana you nak apply. Okay, apply knowledge yang you belajar. Okay, so kat sini, Miss, kenapa banyak sangat ni slash Miss? Okay, in English kita ada 2 je option. Selalunya lah. Tak tahulah pula tahun 2022 ni keluar soalan lain kan. But usually sama ada dia guna minutes of last meeting ataupun minutes of previous meeting. Dia last ataupun previous, benda yang sama. Okay, cumanya depend on question. In Malay, dia ada 2 perkataan. Sama ada dia gunakan perkataan meluluskan ataupun mengesahkan. Okay, minit mesyuarat sama ada guna yang lepas ataupun yang lalu. Okay, yang lalu. Alright. And as you can see here, okay, as you can see here, kenapa I write depend on the question? Okay, depend on the question here. Bergantung pada soalan. Okay, sebab, okay, contoh, kalau you adalah mesyuarat berkaitan dengan, contoh mesyuarat ibu tunggal. Definitely lah, they were talking about activity ataupun orang kata discussion, okay, ataupun decision yang perlu berkaitan dengan persatuan ibu tunggal tu. So, dengan persatuan rakan muda, so info yang dia berceritakan ataupun aktiviti ataupun perkara yang diceritakan adalah berbeza. Sebab tu dia akan bergantung pada soalan. Alright, and lastly, yang ni wajib lah. All the question will end with adjournment ataupun penangguhan. So in English, we most of the time, okay, they will use word either as adjournment ataupun date of next meeting. Okay, usually, okay, adjournment or date of next meeting. Dia salah satu lah. Alright. And then in Malay, there will be 2 term, mesyuarat akan datang ataupun penangguhan mesyuarat. Okay, alright. So I go to the next slide. Okay, so now just now we are talking about we get the answer. What is the side heading? Okay, now what is the format for side heading? The format for side heading is actually, okay, will start at the left margin. Kalau kita kata kalau business letter tu maksudnya dia duduk block style. Dia duduk sebelah kiri. Dia punya side heading, tapi dia punya content tu dia akan dalam bentuk perenggan. Kita kena tap sekali daripada left margin. Okay, we are using the initial cap except for the conjunction word, for the preposition, and also for the article. Okay, article dia apa? Okay, the, an. Okay, kalau conjunction tadi, and, and. Okay, or. Okay, kalau preposition, for example, like on, in,
dan sebagainya. Of dan sebagainya. Okay, and then you need to underline. Side heading ni dia kena underline. Okay, we need to underline and there is a no full stop as well. Okay, no full stop. So both headings dekat tengah-tengah tu dengan dia duduk tepi tu, dia punya heading tu tak ada full stop. Mari kita tengok sikit rupa side heading ni. Contoh dia yang di this one. That's why in English kita kata tadi place of meeting. Akan start dengan place of meeting. Place of meeting ni tak boleh tak duduk dekat first. Dia mesti kena duduk dekat first side heading. Wajib. Dan saya nak bagi tahu juga tips tak ada dalam textbook. Yang datang hari ni dapatlah tips tu. Okay. Tak kira lah question in English ataupun in Malay, selalunya dia orang suka nyorokkan. Dia padam this one, place of meeting ataupun tempat mesyuarat. Dia bagi content sahaja. Dia bagi content. So, macam mana nak cari benda ni kalau dah tak ada dalam kertas soalan? Kena hafal. Okay. So, tadi tips yang sebelum ni saya bagi tahu apa? Soalan comprehensive test. Okay, adalah dalam bahasa Melayu. Kita cari dekat mana? Kat Pasia. Tak ada soalan bahasa Inggeris. Memang bahasa Melayu. So, hafal lah. The first side heading dalam bahasa Melayu kita adalah tempat mesyuarat. Okay, tempat mesyuarat. Jangan pula tiba-tiba tak bagi side heading terus konten. Dah kena tolak 5 markah. Okay, tak ada diskaun. 5 markah. Right, so that is the first side heading and then continue with the members present in English. Okay, lepas tu dia ada anak dia lah, members present were. Okay, and then kita go to the third one, minutes of last meeting. Okay, dan yang akhir sekali, adjournment. Ini yang saya kata depend on question, this one. Depend on the question and also the meeting lah. Maksudnya yang this one ni, yang saya patah balik yang bahagian ni depend on question. Okay, so soalan ni berkaitan dengan minit mesyuarat, strategic unit, management unit, tuition center. So dia akan cerita pasal tuition center lah. Report on the financial statement, develop of new subject offers and also new strategies. So dia akan duduk kat tengah-tengah. But don't worry, soalan selalunya dia tak akanlah susun sampai tak logik punya susunan. Paling tidak this one, okay, this one dia akan hilangkan, dia letak dekat bawah, you kena naikkan lah dekat atas. Dia akan tukar tempat mesyuarat, okay, ataupun members present dia akan mula dulu. So you kena rearrange balik lah. Kena tempat mesyuarat barulah kehadiran. Akhir sekali confirm penangguhan mesyuarat. Right? Okay, so saya bulatkan balik side heading yang saya cerita panjang tadi lah. Okay, side heading, ingat initial caps, okay, underline and there is a no full stop. Okay, boleh saya teruskan? Boleh ya? Boleh, Miss. Boleh. Alright, thank you. Okay, nak angkat tangan boleh, nak tulis kat chat boleh, nak unmute pun boleh, tak ada masalah. Okay, tunjukkan yang you di sana. Okay, bersama kami. Okay, alright, kita teruskan. Sekejap ya. Okay. There will be one big question mark lah regarding on how we arrange a members present. Okay, members present. Dekat soalan selalunya dia akan bagi nama lebih kurang 6 atau 7 nama. Okay, tapi bergantung pada soalan. Yang tu part yang selalu pelajar akan salah. Sebab apa? Salah eja nama. Ataupun lagi satu salah susun. Ataupun tersalah salutation. Macam mana boleh terjadi semua ni? Sebab tu kita kena semak kerja kita. Okay, we need to check our work. After we have type, we need to check our work. Alright. Okay, suka dia main love kat situ. Thank you lah. Alright. Okay, sekejap saya close. Dia keluar balik pop up di tengah saya ni. Okay, so members present meaning that kehadiran. Maksudnya you kena letaklah kehadiran. That's why, okay, apa yang you belajar for this topic, for this subject, dia adalah general. So, bila nanti you ada annual general meeting, definitely senarai nama akan jadi lagi panjang. So, there will be the other way. So, this is another example. This is one of the example. Alright, so mari kita kembali. Members present ni, kenapa pentingnya kena tahu? Kenapa ada 3 kesalahan yang saya sebut tadi? Okay, pertama, you need to know the order of members present. Why? Because okay, dia ada susunan yang memang kita dah guna pakai. Meaning that okay, kita akan arrange alphabetical order for other members. Bukan another ya, maaf. Other members except for chairman and secretary. Okay, maksud dia chairman ni kalau nama dia walaupun Z, kita tahu alphabetical order kan A, lepas A, B,
lepas B, C, lepas C, D. Tiba-tiba nama chairman tu Z. Walaupun Z, Zuraida contoh dia. Tapi nama dia kena letak dekat yang pertama. Sebab apa? First. Sebab apa? Sebab dia memegang title chairman ataupun chairperson ataupun pengerusi. Okey, contoh secretary. Contoh saya jadi secretary, nama saya Azlin. Kalau ikutkan alphabetical order, nama saya kena duduk yang pertama, Azlin. Tapi disebabkan saya secretary, nak tak nak saya kena korbankan nama saya duduk dekat last sekali. Walaupun nama start dengan A. Tak kira. Okey, tak kira. And then, if the question does have another position selain daripada chairman dengan secretary ni, ada jawatan lain lagi dalam soalan tu. Contohnya dia letak bendahari. So, bendahari tu kena duduk dekat nombor 2 lah selepas chairman. Tapi jarang-jarang soalan nak bagi. Selalunya paling famous, dia bagi chairman dengan secretary. So, chairman duduk ke atas sekali and then secretary will be the last one. Yang tengah-tengah tu nak buat apa? Yang tengah-tengah itu kita akan susun mengikut susunan alfabet nama mereka. Saya ulang, kita susun alphabetical order berdasarkan nama penuh mereka. So, nama penuh tu tidak termasuk dengan dia punya salutation. Alhamdulillah. Contoh nama dia. Okey, nama dia Profesor Profesor Azlin. Contoh dia. Okey, kita tak tengok kepada P. Kita akan tengok nama dia. Nama dia adalah Azlin. So A. So kena lihat pada ya, angkat tangan, bagus. Okey, kepada nama mereka. Jangan lihat kepada salutation. Tapi kita kena letaklah salutation tersebut. Alright, tadi dah pasal order tadi, faham ya? First nama chairman ataupun chairperson ataupun pengerusi, and then diikuti dengan nama ahli yang lain mengikut susunan alphabetical order tanpa melihat dia punya salutation. Okey, dan akhir sekali adalah secretary. Okey, secretary. Alright, so perkara yang kedua yang you perlu ambil tahu tentang member present adalah apa dia tadi? Berkaitan dengan what we call salutation. Okay, salutation. Seronok dia main apa ni? Reaction tu kan? Okay. Alright. So, as you can see here in this box, kita dah buat siap-siap. Kita belanja kat sini. Kalau buat salah lagi, kita tak tahulah. Yang kena repeat, kalau repeat lagi, tak tahu nak kata. Alright. Jangan, sorry ya, gurau ya. Okay, EN. Kena je lah encik. Walaupun soalan provide you EN, period, you need to spell as encik. PN is puan. Cik kekal cik lah. Melainkan dia dah kahwin, dia jadi puan lah. Okay, TN is tuan. Okay, Mr. kekal. Mr. Saya selalu cakap dengan student saya. Dalam banyak-banyak perkataan dalam dunia yang you pernah come across, hanya satu sahaja Mr. Okay, yang dieja. Iaitu, apa dia? Pandai. Mr. Potato. Maksudnya datang kelas lah tu. Mr. Potato. Cuba beli potato chip tu yang namanya Mr. Potato. Awak tengoklah itu betul-betul. Dia tulis Mr. M-I-S-T-R. Mr. Potato. Walaupun you panggil Sir Fazil, Mr. Fazil, tapi you tak akan eja M-I-S-T-R. Mr. Fazil. Tak ada. Okay, kalau you buat, tolak 5 markah. Tengok ya, jawapan bagi Mr. Dia kekal sebagai Mr. dalam bentuk short form. Alright, sama juga dengan Mrs. Okay, Mrs. kekal Mrs. Miss kita akan eja, MS period kita akan eja sebagai MISS. Prof kekal Prof, Doktor kekal Doktor, Datuk samalah. Datuk ada Datuk ada 2 cara. Tengok pada soalan. If a question provide you ada apostrophe, okay, ada tanda kat atas tu, buat letaklah. If you don't letak that punctuation, even hanya setitik tu, 5 marks will be deducted. 5 mark will be deducted. So that is about accuracy, ketepatan. So kat situ tak tepat lah walaupun tiada satu tanda apostrophe. Alright. Ni salah Miss Azri ke tolak 5 markah lagi ni. Allahu Akbar. Okay, bukan Dain ya. Datin. Maafkan saya. Tolak markah dia. Tolak. Masuk buku nah. Miss. Ni contoh. Ya. Assalamualaikum Miss. Saya Waalaikumsalam. Ahmad Samir dari BA 1182A PJJ. Ya, saya. Student saya ni. Saya nak tanya apa markah untuk graded test
Untuk meeting ni 25 Madam? Ya, betul. Dia tanya soalan advance tu. Betul. Betul Syami, markah penuh 25 markah. Accuracy 20 markah. Format adalah 5 markah. Okey Syami? Okey Miss. Terima kasih Miss sebab saya tengok kalau dalam Miss yang bagi listen tu kan, listen Uh-uh. schedule listen kita punya kita punya pembelajaran ni. Video. Uh-huh. Ada yang 35, ada yang 25. Jadi macam ingat ke semua graded test semua 25. Tengok ada yang business letter tu 35. Business letter 30. Business letter 30. Yang lain semua 25 kecuali notice of meeting agenda 20 markah. Okey? 20 markah. Okey, jadi comprehensive test tu tak adalah itinerary kan? Miss. Yes. Okay. Actually, pandai. Maksudnya awak dengarlah kepada video-video saya dah masuk kelas. Ya, comprehensive test tak ada itinerary. Okay, tak ada itinerary. And then you tengok lesson plan lah. Dalam lesson plan, okay, we did mentions that they have 4 questions out of 5 chapters that you learn. So the final exam, you only have 4 chapters will be tested for comprehensive test. Okay? Boleh? Okey Miss. Terima kasih Miss. Sama-sama. Okay, saya teruskan. Thank you, Syami. Alright, so seterusnya. Tadi baru sebut pasal orang kata final exam kan, comprehensive test. Saya sebut final exam sebab minggu exam. Tapi sebenarnya nama dia adalah comprehensive test. Okay. Oh, tak habis main reaction lagi tu. Tak apalah, tepuklah tangan. Okay, so this is examples of the questions I took from the past year paper. Okay, so why I put this question? Because it's related to the previous punya side heading is about the side heading is about members present. Okay, at which the question will provide you in this way. It can be in this way. For example that, okay, dia letak macam ni and then dia minta you susun. Okay, dia minta you susun. Macam mana nak susun ni? Okay, dia ada tips dah. Selalunya saya akan selalunya lah. Okay, usually kita kena cari dulu kita kena kira berapa orang yang ada dalam this question. Okay, kenapa pentingnya? Sebab kadang tu soalan dia bagi ada 8 orang tapi pelajar tulis 7 orang. Hilang 5 markah. Okay. Kadang tu tertambah, tapi jaranglah kes tambah. Tapi kes yang terkurang bilangan tu banyak jugalah berlaku. Okay, kerap kali berlaku. So, kira ada berapa orang. So, kita ada 1. Okay, and then ada 2. Ada, saya tak nak tulis lah, nanti terkeliru. Okay, saya garis dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So ada 7. Okey, 7. Soalan saya, 1 dan 7 dah ada jawapan. 1 jawapan dia apa? Siapa nama pertama? Pengerusi. Ya? Pengerusi. Pengerusi, pandai. Pengerusi nama Encik Wan Muhammad Syamil Akasha binti Wan Ahmad. So ini nombor 1 lah sebab dia pengerusi. Dia pengerusi. Nombor 7? SU, setiausaha. Pandai. SU. Tadi pengerusi, yang ni SU. SU nombor 7. Selebihnya ada lagi berapa? Ada lagi 7 tolak 2 tinggal 5. Ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nombor 2 macam mana? Kita tengok kat sini. Yang ni S. Kisah saya ada ni tak? Saya highlight. Yang ni S. Okay. Kita ambil S. Yang ni K. Kita tak ambil encik ya, kita ambil puan. Bukan tak ambil, kita tak tengok masa kita susun. Kita tengok nama pangkal depan dia. S, K, S, K, S, K, S, K. Yang ni dah burn lah. Yang ni dah tak boleh. Yang ni pun dah tak boleh. Okay, kita ada S, K, A, S, M. So, nombor 2 adalah? Ahmad Qayyum. Encik Ahmad Qayyum. Pandai. Ahmad
Koyum. So saya tulis kat sini Ahmad lah ya. Ahmad dalam bahasa tulisan cacing saya. Okay, pandai. So this one number 2. Okay, so number 3. Kamarul Arifin. Kamarul Arifin. Pandai. Yes, Encik Kamarul Arifin. Okay, Kamarul. Okay, so 2, 3, 4. 4 adalah Rosyafini tu. Mustafa. Betul ke Rosyafini? Rosyafini SU Mustafa. sayang. Mustafa. Okay, Mustafa Mustafa. 4. Okay, thank you. Lastly, bukan lastly, ada 2. Kita ada 2 S. Seri Rahayu, Seri Cempaka. Seri mana datang dulu? Seri Cempaka. Seri Cempaka sebab dia C dan ejaan seri tu sama, seri. So dia tak seri lah. Seri Cempaka dulu, Seri Cempaka dulu, barulah Seri Rahayu. Rahayu. Okey. Pandai. Barulah last sekali Setiausaha Cik Rosyafini. Okey. Okey. Sama juga nanti this one you boleh try. This one is actually the questions that I took from January 2021. Okey, lagi jap. Okey. Kebetulan saya nampak kan. Okey, ahli-ahli yang hadir dia adalah bukan side heading tau. Dia anak kepada side heading. Side heading dia apa? Siapa-siapa nak cuba? Siapa perasan Kehadiran. tadi? Subhanallah. Kehadiran. Pandainya kehadiran. Pandai. Okey, kehadiran. Harap-harap nanti exam ingatlah ya. Pandai maksudnya you all focus. Okey, kehadiran. Very good. Okey, so nampak tak kat sini? Soalan kadang tu keliru macam tu lah. Dihilangkan tempat mesyuarat. Dihilangkan kehadiran. Alright? Okey, so nanti boleh try. Okey, this one I think kita lagi dua question. Okay, another 2 big question mark. Okay, so here is about initial line and deadline. How to do it is actually kita panggil this one adalah tempat orang nak sign, tempat yang akan pengerusi sign ataupun chairman sign, dan juga tarikh. Okay, selalunya kita akan letak like this. Okay, dia adalah macam mana ya? Kita ada satu line ni. Line ni terbina dengan cara macam mana? Bukan kita draw line tu tau. Bukan kita ambil dekat function Microsoft Word tu and then kita drag the line. No. It's actually kita guna function underline. Okay, I repeat. Okay, kita guna function underline. Okay, at which kita underline and then kita akan gunakan function underline. Lepas tu kita tambah dengan tab. So jadilah kat sini tab. So ini kalau ukur betul-betul dia adalah 2 inches. Okay. So daripada this line nak pergi dekat tarikh punya line. Okay, jarak ni adalah kita panggil 3 tab. Macam mana nak buat 3 tab ni? Kita kena buang underline. Allah, buruk betul tulisan saya. Buang underline. Tambah tab. Don't worry, nanti saya tunjuk. Okay, and then kita tambah balik. Kita tekan underline. Lepas tu kita tambah, kita buat dengan tab. So jadi baliklah garis. Dia kita underline, tekan tab 4 kali. Lepas tu buang underline tu, tekan tab 3 kali. So nak hilangkan underline kat tengah, nak pergi kat ujung ni. And then tekan balik underline, tekan balik 4 kali tab. Nanti kita tengok nah. Okay, and then enter sekali. So kalau ini Malay, selalunya kita pengerusi lah. And then this one tarikh. This one tak payah masukkan berapa hari bulan. Just tulis tarikh sahaja. Okay, kita ambil maklum yang itu adalah tempat untuk menulis tarikh. Alright, and then seterusnya. Okay, in English kita ada chairman ataupun apa lagi satu? Chairman ataupun? Chairperson. Pandai, chairperson. Good. Tapi make sure C huruf besar. P pun ni huruf besar. Tarikh pun samalah. T huruf besar, D huruf besar. Yang lain semua huruf kecil. Okay. Ini contoh dia. Signature line. Chairman kan. Dia 4 tab. Lepas tu dia 3 tab. Lepas tu nak pergi dekat date. Panjang ni 4 tab balik. Alright. Okay, this one last one. Last. Okay, last untuk lecture ya. Nanti kita nak buat hands on. Orang kata kalau belajar OBM 17 tu ni, document processing, kalau tak ada hands on tak boleh. Dia kena ada hands on. Okay, so lastly about page number for second page. Page number for second page.
Tadi kita akan bagi tahu minutes of meeting consists of 2 pages. So definitely second page will be required you to put the page number. Cumanya page number ni kita guna kaedah di mana kita type nombor 2 di dalam box content. Maksudnya dekat bahagian content. Kita tak masukkan dekat header. Kita tak masukkan header ataupun kita tak masukkan dekat footer. Kita masukkan dekat content. Dekat bahagian tengah-tengah tu. Ruangan tu bukan tengah-tengah. Maksud saya kita guna bahagian content tapi dia duduk dekat first line. Macam nampak je saya tunjuk macam ni kan. Alright. Imagine lah. So you need insert page number for the second page at the first line of second page on the right side using function align right. Align right. Jangan tap. Ni bukan TikTok bukan TikTok atau bukan IG tap share. Tak bukan. You tap pun tak keluar lah tap share. So you akan tekan align text right. So dia akan pergi sebelah kanan and then baru you type nombor 2. You click number 2 on your keyboard. And it should be done after typing all the sentences and then change the margin for the second page similar like you change margin for the business letter. Maksud dia kita nak masukkan page number ni kita akan buat paling last sekali. Second last kita tukar margin. Top margin untuk second page. Tapi yang last sekali adalah masukkan page number untuk second page. So dia sama kaedah dia macam kita buat business letter. Cumanya business letter kita buat second page. Kita panggil second page heading. Second page heading. Kalau untuk minutes of meeting ni kita masukkan nombor sahaja. So kat sini remember lah saya tak tekankan about this point forward, sangat penting. If you change the margin, in order before you want to insert the page number, you need to change the top margin. So when you change for the top margin, remember to choose apply to. Change apply to this point forward. Very important. You tak boleh kata hello Microsoft, saya nak muka surat 2 ni jadi 1 inci top dia. Tak ada. Jangan berangan. Belum sampai lagi. We need to use the command that available on the Microsoft Word. Gelak lagi Fazil. Alhamdulillah. We setakat ni this is lecture session tersasul. So kita akan moving on to hands on. Sementara saya buka ni, saya stop sharing. Saya nak buka soalan dan juga Microsoft Word. So sementara tu bolehlah tanya soalan ke ataupun nak tunjukkan perasaan anda pada waktu ini ke kan? Sekejap ya. Sambil-sambil tu mungkin Sir Fazil, Miss Azgantini dan juga Madam Fiza untuk bacakan soalan ke apa-apa pertanyaan dekat comments box dekat chat box sementara saya ni. Ada orang angkat tangan. Sila angkat tangan main-main ke ada nak tanya soalan? Tak apa, saya buka dulu dah. Sekejap. Put this one on the left side. Soalan ke chat box tak ada setakat ni. Thank you Sir Fazil. Untuk Nur Alia Maisarah dan kehadiran kita akan bagi lepas habis session. Tak ada yang tanya kehadiran. Sorry, tentang kehadiran. Sorry, ni. Ada Nur Alia Maisarah tanya kehadiran. So kehadiran kita akan bagi link selepas habis session ya untuk semua pelajar. Thank you Puan Fiza. Alright. Saya share screen balik. Sekejap ni. Assalamualaikum Miss. Ya, Saya nak tanya kehadiran tu kan saya nampak banyak student full time. Nanti Miss bagi link kehadiran ke macam mana ke Miss? Don't worry. Nanti bila you isi Google Form tu, dia ada bahagian untuk pilih kelas. Untuk PJJ tu pilih kelas lah KBAP bawah 82A kan. Saya ada kat situ ada pilihan. Don't worry. Miss. Terima kasih Miss. Alright, sama. Saya teruskan. Saya dah jumpa dah soalan. Share screen. Alright. Boleh nampak ya screen saya? Saya buka Microsoft Word dan juga question. Boleh. Nampak.
Nampak boleh. Okey, Boleh, alhamdulillah. Miss. Alright, good. Thank you. Okay, so if you as you can see here, I usually lah. Okay, usually I will suggest to the student. Okay, if like say you are required to type and to refer. Okay, is it the if like say you need to refer to something and then you need to type in the other view. So usually I would prefer that the question ataupun the document that you want to refer on the left side. Okay, on the left side, and then the document that you want to type on the right side. That is a suggested view lah. Okay, the layout. Okay, when we want to type. Okay, sebelah kiri adalah benda yang static, which is benda yang you nak rujuk. Dan sebelah kanan adalah tempat untuk you, view untuk you menaip. Okay, so that will be the suggested one. Alright. Tapi kalau Miss saya tak biasalah, saya kidal nak Microsoft duduk sebelah kiri, tak apa, tak ada masalah. Bukan jadi satu kesalahan. Okay, alright. Okay, let's we continue here. Okay, this one is a question that I took memang fresh daripada past year lah. Soalan semester lepas. Mungkin ada di kalangan para pelajar yang mungkin pernah nampak soalan ni, pernah jawab soalan ni. Mungkin cuba menjawab sebelum webinar ni. Mungkin rajin dia. Okay, so mari kita tengok soalan ni. Alright, so here Miss, yeah. Alright, so here tak apa, tu sudah saya tu. Dia beringat sikit. Alright, okay, lagi satu. Minutes of meeting, kedudukan dia adalah dekat soalan nombor 2. Confirm. InsyaAllah selagi syllabus tak bertukar, soalan dia memang soalan nombor 2. Confirm. Okay, question number 2. Minutes of meeting. Dah tadi dah ada tips dah. Minutes of meeting, bahasa Melayu, keluar comprehensive final test. Dan pula dia duduk kat soalan nombor 2. So info-info tu penting lah. Dalam textbook tak ada tulis, tapi kena cari. Alright. Okay, so mari kita teruskan. Okay, typekan minit mesyuarat bahagian penyeliaan dan penguatkuasaan Lembaga Pertubuhan Peladang Negeri Terengganu berikut dengan menggunakan format jilid kiri. Eja semua singkatan dan semak kerja anda dengan teliti. Simpan tugasan ini sebagai quest 2. Dia dah khabar dah. Dia dah khabar. Eja semua singkatan. Tapi berhati-hati, tak semua singkatan kena eja. Contohnya like Mr. Potato. Mr. just now. Kena lihatlah. Doktor kita tak boleh eja. Walaupun kita sebut doktor. Tetapi kita kenakan sebagai DR period. Okay. Tetapi singkatan-singkatan lain kena eja lah. So depend. That's why kita tak boleh nak pukul rata. Kita kena tengok dekat mana it been applicable. Alright. And then is also remind you. Semak kerja anda dengan teliti. Yang ni saya kena bagi tahulah. Orang kata the truth is always hurt. Kebenaran selalu menyakitkan. Kenapa Miss sebut macam tu? Anda tidak akan ada masa untuk menyemak kerja anda dengan teliti sekiranya anda tidak menaip dengan kelajuan yang melebihi speed trap. Kalau anda menaip di bawah kelajuan speed trap, makna kata anda tidak mempunyai masa untuk semak kerja anda dengan teliti. So that is very important for you to master right fingers to the right keys. Okay, right finger to the right keys. Bukan saya kata keys ya. K-E-Y-S. Keys. Kat dalam kelas tu senyum je sengih. Bukan keys ya. K-E-Y-S. Keys. Alright, it's very important. Okay. When you type faster, so you have an ample time for you to look back. With your work. Okay, semak sangat penting. Kita manusia biasa. Okay, saya juga manusia biasa. Kalau saya tak semak balik kerja saya, mulalah kat situ kena tolak 5 markah tadi. Banyak kali kena tolak juga Miss tadi kan. Okay, so mari kita teruskan. Okay, saya nak tanya daripada soalan di atas ini. Okay, arahan di atas ni. Ada 3 perkara yang you boleh dapat. Main heading, secondary heading and also last heading. Betul? Okay, boleh bagi tahu saya? Betul. Minit mesyuarat ni adalah dia punya first line. Confirm semua dah tahu dah master. Second line dia apa? Bahagian penyeliaan dan penguatkuasaan.
Subhanallah, pandai. Very good. Keyword dia adalah bahagian lah. Atau basically kita panggil department ataupun unit. So dia adalah secondary heading, bahagian penyeliaan dan penguatkuasaan. Okay, dan last sekali nama company itulah iaitu Lembaga Pertubuhan Peladang Negeri Terengganu. Very good, Miss. Ni apa, Miss? Menggunakan format jilid kiri dalam nota tak ada jilid kiri pun, Miss ajar. Soalan tu sekarang kadang tu suka nak kelirukan. Jilid kiri kalau ingat sebelum ni you belajar jilid kiri, kirinya akan jadi 1.5. pandai. Ya, pandai. Kalau soalan dia tak tulis jilid kiri, left margin awak akan jadi 1. sama je. Betul lah, sama je. Dia bagi tahu format jilid kiri ke ataupun dia tak cover format jilid kiri, left margin tetap 1.5 untuk minutes of meeting. Ingat, lekat terus. Okay? Sebab soalan keluar final exam, okay? Soalan daripada minutes of meeting. Ingat ya. Tak kira dia tulis format jilid kiri ataupun tidak, tapi left margin tetap 1.5. Okay, so based on this kita dah dapat information dah lah. Kita nak terus type lah kot no. Senang sikit kita buat satu-satu lagi nampak. Alright. Okay, so saya kecilkan sebelah kiri. So siapa yang ada masalah penglihatan, maafkan saya. Okay, nanti boleh zoom balik lah video ni untuk lihat balik ya. Alright, so saya selalu besarkan 75 ataupun 80, so just nice. So on the left, before I begin type the answer, usually we will do some sort of what we call formatting. Okay, so we will go to home, okay, and then we will change for the font type. Okay, we will use Arial. Okay, remember Arial is not Calibri. So the default setting by the most of the computer or laptop, okay, there will be Calibri. So you need to change to Arial. Right, and secondly, remember it is at 11 lah font size dia. Okay, this is a default setting, tak ada issue lah. Cumanya font type saja somehow student tak nampak ataupun tak perasan. Okay. Tapi when it goes by, bila you dapat 5, you dah tahu dah yang mana Arial, mana Calibri. Sebab mata you akan nampak Microsoft. Okay. Sebab you student OM dah macam sama. Kalau bukan student OM pun, you akan buat assignment. So Arial ataupun Times New Roman will be the preferred font type yang selalu kita guna pakai. Cumanya kalau Times New Roman, kalau buat assignment, dia akan minta kita buat dalam font 12. Kalau Arial, font 11. Okay, yang tu added knowledge lah. Alright, so seterusnya, put into practice. View ni letaklah, kliklah ruler. Ruler. Okay, ruler. So dia akan keluarlah ruler. Okay, so saya teruskan ya. Saya kena laju sikit. Okay, so sebelum pergi pada paragraph, kita pergi layout lah. Layout. Okay, set up down button. Miss, boleh tak nak pergi shortcut? Nak pergi shortcut margin. Lepas tu saya nak custom margin. Tak ada masalah. Nak pilih, tak ada masalah kalau benda tu ada. Kalau tak ada, boleh custom margin. Tapi saya selalu ajar student, okay, explore lah. Explore page setup ni drop down button. See, you can see margin. You tukarlah 2 inches. Madam ataupun Miss, terpadam lah simbol inci tu, tak ada masalah. Jangan risau. It will be there. Okay, sebab apa? The setting is in the inches. Okay, in the inches. Okay, 2, 1, 1.5, 1. Paper size is A4 size. Okay, some laptop or computer, dia akan dalam bentuk letter. Okay, in the default setting of letter. Okay, so letter dia wider sikit. You tengok preview kat sini is a wider. Tetapi kalau A4, dia quite macam kurus sedikit. That's why kalau you pilih letter dan you pilih A4 size, bila you jawab, walaupun jawapan you betul, tapi dia punya end line tu tak sama. Ayat akhir setiap line tu tak sama. Perkataan akhir setiap line tu tak sama. Sebab tadi wider untuk letter, yang quite small sikit tu adalah untuk A4. Right? So at the beginning kita letak whole document. Kita biarkan whole document. Okay, and then click OK. Alright. So we come back here. Ingat tadi mula-mula kita guna single, kedua double, lepas tu kemudian single, lepas tu double lah sekali single. Right? So kita akan choose paragraph. Down button here, 0 PT, very important, 0 PT for before and after. Miss, kalau paper tu set up, alamak tak tengok, boleh tolong bacakan? Mungkin rakan-rakan pensyarah boleh bantu baca soalan sambil tu. Single. Ada soalan daripada Amisha ni. Miss, kalau paper set up salah, bukan A4 lah kodnya ni. Kena tolak markah tak? Haruslah tolak. Set up salah, margin lah kot no.
Betul tak, Sir Fazil? Yang tu kita tolak 1.5. 1.5 format. Thank you, Sir Fazil. Okay. Alright, kita terus hopefully menjawab ya soalan tadi. Setting salah-salah lah. Right, okay. So, kita tadi come back kat sini. Okay, kita dah do a setting tadi. Dah tukar font size, font type, paragraph, line spacing, margin pun dah tukar. Okay, now kita type. Okay, kita pergi kat sini, home. Kita pilih center kat sini lah. Center. And then kita type tadi. Okay. Huruf besar, caps lock. Okay, minit mesyuarat. Okay, enter sekali. Lagi satu. Lupa makcik. Pergi dekat home, tekan this one. Okay, hide and show button. Dia ni kita panggil kawan baik. Kenapa? Dia khabar dekat kita. Dia bagi tahu kita berapa kali enter kita dah tekan. Berapa kali kita dah tap, berapa kali kita dah tekan space bar. Dia baik, dia bagi tahu kita. So tekanlah dia, gunalah dia sebaik yang mungkin. Okay, kita kecilkan balik. So dia pergi duduk sebelah kanan balik ya. Okey, seterusnya kita type lah jawapan tadi dengan laju. Bahagian penyeliaan dan penguatkuasaan. Malu miss kalau salah type. Enter sekali lagi. Okey, lembaga pertubuhan peladang negeri Terengganu. Okey, and then berapa kali enter? Nak pergi dekat side heading? 4 Tiga. kali. Okey, nampak Korang- 3 tapi korang- sebenarnya 4 kalau double. Okey, mari kita tekan. Kenapa nampak 3? Tapi sebenarnya dia 4. Mari kira. 1, 2, 3, 4. Bila 4 dah enter ya. 4 dah enter. Sekarang ni sekejap. Kita pergi dekat sini. Kita pilih paragraph. Kita duduk align left balik. So pergi kat sini. Bila pergi dekat sini, tinggallah dia 3. Tapi sebenarnya kita enter 4 kali. Okey, saya nak uji ni. Kita baca kat sini, dia suruh masukkan di sini. Dia suruh masukkan apa kita carilah bintang ni duduk mana. So bintang ni tempat mesyuarat. Kadang tu soalan dia tak letak bintang, dia tak tempat mesyuarat kat bawah. Nak tak nak you kena tarik tempat mesyuarat ni naik duduk dekat atas walaupun dia tidak beri arahan. Sebab apa? Logical arrangement yang kita belajar tadi, tempat mesyuarat perlu duduk sebagai side heading pertama. Okay? So sebelum type content, Alhamdulillah. Sorry. Sebelum type content tu, dekat sinilah kita kena tukar spacing setting. Okay, spacing setting kita tukar jadi apa? Jadi double. Very good. Thank you. Kita okay. Alright. So dia dah jadi double setting tadi dah. Okay, so kita type lah tempat mesyuarat. Semua tempat mesyuarat. Initial caps ya, bukan huruf besar ya. Initial cap. Lupa pula. Underline tempat mesyuarat. Okay. And then enter sekali. Lepas enter tu, tengok ada underline. Okay, dah buat underline. Lepas tu, okay, that one is side heading. So, content dia kita kena buat dalam bentuk perenggan. So, kita tap sekali. So, kita tap lah mesyuarat. Okay, lupa lagi. Lagi satu, kita eja lah singkatan. Mesyuarat kena eja penuh. This one. Kata nama khas, kadang tu dia ada simbol yang memang dia guna pakai untuk daftar nama khas tersebut. Tapi, dia kena hati-hati check balik. Okay, kita tengok dekat atas. Dan tu dekat atas, dekat soalan ni, dia eja tak? Yes, dia eja. Bahagian penyeliaan dan penguatkuasaan. Dan tu dia eja. So, kena eja. Sebab somehow student dia confused. Yang mana kata nama khas yang kita tidak boleh ubah. Dan mana yang nama yang mana kita boleh ubah. Contohnya ini adalah nama bahagian ataupun nama department. Selalunya kita tak letak dalam bentuk simbol. So nak confirm back kita boleh tengok balik kepada soalan di atas. Okay. And then what else? Kita kena eja pada lah. Pada. And then yang this one 25 Januari 2022 kena buat dalam bentuk format tarikh. Okay, dibilik MEH. Alang-alang kat sini semua kelas dah ada. Tiba semua bahasa Melayu kan. Okay, so I take this opportunity to remind regarding on the frequent mistakes that made by a student lah yang previously that we had come across. It's actually the spelling of mesyuarat. I do not know where they learn on how to spell mesyuarat. They spell as mensyuarat. MEN, mensyuarat. Yang will be salah lah.
Okay, should be mesyuarat. Nampak benda senang tapi benda tu yang berlaku. Okay, boleh dikatakan most every semester lah. Tak tahulah kenapa. Mungkin dia tergelincir. Okay, dia tertambakan. Dia nak dengar lagi rancak kan. Mensyuarat. Nak pergi mana? Mensyuarat. Okay, saya teruskan. Habis kalau kita habis ke sebelah pun tak habis Okay, saya teruskan. Lepas tu pada PD you need to spell 10 pagi sama juga. You need to use the time format yang kita belajar sebelum ni. Alright. Okay. Mari kita teruskan. Okay, mesyuarat bahagian penyeliaan dan penguatkuasaan, lembaga pertubuhan peladang negeri Terengganu telah diadakan pada hari Selasa, 25 Januari. Make sure Januari pun kena eja dalam bahasa Melayu sebab soalan dalam bahasa Melayu. Janganlah pergi tukar jadi Januari, salah. Tapi kadang-kadang tu kan ada setengah komputer atau laptop dia auto tukar sebab dia detect auto correct kan. So dia find out that January should be spelled with the Y. So that's why you kena double check the word. Alright, Januari 2022. Okay, di bilik kita habis 10.30 kan? Mr. Moderator? Ya, betul. 10.30. Ada lagi 34 minit. Okay, thank you so much. Okay, delima pada jam. Macam mana nak tulis time format ni? How to type time format? Pause untuk 10 pagi. 10:00. Very good. 10. Yang tak tahu colon tu apa ataupun mungkin terlupa ataupun tiba-tiba apa benda tu. Colon tu bukan usus. Colon tu apa? Bahasa Melayu? Titik bertindih. Very good. Thank you so much. Titik bertindih. Bukan semicolon tapi colon. Titik bertindih 00. Okey, pagi. Kalau tak buat salah ya. Okey. Enter. Enter. Now, kita naik dekat atas balik. Kita tengok yang keduanya adalah berkaitan dengan apa ni? Dia bagi ahli-ahli yang hadir ialah. Mak dia siapa? Side heading dia apa? Kehadiran. Side heading dia apa? Very good. Siapa yang selalu bagusnya kan bila orang tanya dia jawab, bagusnya apa? Dia akan terus lekat. Mungkin dia pakai gam yang tak berapa kuat tapi insya-Allah lekat dengan doa dan berkat. So siapa yang diam, pandang, klik lepas tu nak lena tu kan. Nanti dia lupalah. Dia susah sikit nak lekat. Alright. Okay, saya teruskan. Okay, thank you so much yang respon kepada saya, kehadiran. You boleh guna chatbot untuk jawab juga ya. Okay, chatbot ni nanti akan ada, kita akan save ya siapa yang reply. Kita boleh tengok kat situ ada involvement. Alright. Okay, enter. Okay, enter. Lepas tu nak buat apa? Kita tap lah. Allahu Akbar, underline pula tab. Okay, kehadiran. So sekarang ni, ini yang tadi soalan yang kita susun-susun tadilah. So senang cepat sikit lah kita nak susun sebab tadi kita dah susun. Okay, kehadiran. Lepas tu kita enter sekali. Kita kena type ahli based on the question lah. Ahli-ahli yang hadir ialah. Okay, titik bertindih. Okay, saya besarkan di sini. Ahli-ahli yang hadir ialah. Saya enter sekali. Lepas tu saya kena buat apa? Saya nak type nama kehadiran ni. Saya nak buat apa sebelum tu? Saya kena tukar apa? Setting. Sebelum tab, saya nak kena buat apa? Tukar Sorry? kepada single. Single space. Very good. Okay, meaning that you mendengar apa yang saya explain. Daripada double, tukar single. So, tadi dia dah couple, so dia clash. So, dia jadi single. Right, kita tukar single. So, single, kita pergi sini, paragraph. Kita tukar dia single ya. Kita dah clash. Okay, kita klik OK. Dan kita barulah kita akan tab. Tab berapa kali? Tab 2. Very good. 2 kali. 1, 2. Dia masuk ke dalam sedikit. Very good. Thank you so much for those yang respon. Thank you.
Okay, so seterusnya, tadi kita dah susun kan, ini soalan contoh yang saya ambil tadi. Okay, so yang first tadi adalah, uh, macam saya kata tadi lah, kita kena kira ada berapa nama. So, kita dah kira tadi lah, ada 7. Betul tak? 1, 2, 3. Ini 3 lah, termasuk 3. 4, 5, 6, 7. Okay, ada 7. Okay, so kita ambil nama Encik Wan Muhammad ni, kita ambil nama dia dulu. So kita buang highlight. Bagusnya PDF guna highlight, guna type. Bagus dia apa tau? Dia sebenarnya you lagi apa? What we call you aware. You aware. Okay, yang this one dah buat, yang this one belum. Okay, lagi satu kebaikannya, kalau andai katalah comprehensive test nanti jawab secara online. So, you tahu nak guna. Sebab kadang ada setengah student, dia nak on paper, dia nak tulis, nak conteng. So, orang kata kita dah berubah kan, COVID pun nak bakal tinggalkan kita. So, kita pun kena berubah lah. Cara kerja kita. Okay, kerja kita dulu kena print out. Apa-apa kena print out je. So, now, we can do secara soft copy. So, we can have a PDF editing kat sini. Okay, so mari kita type. Sambil cakap kena jalan juga ni. Encik kena eja ya. Wan Muhammad Syamir. Syameer. Aqasya. Jarak bin Wan Ahmad. Enter sekali. Tab 2 kali. Saya tertinggal. Saya nak tolak 5 markah ni. Pengerusi. Okay. Saya kan sebenarnya, saya tak tahulah kalau cara orang lain. Kalau saya, kadang tu, saya suka type nama pengerusi dengan nama sekretari dulu. Sebab apa? Saya tahu dekat tengah-tengah tu baru nak susun. Okay. Contoh dia lah. Ada orang, mungkin ada setengah orang tak boleh dia nak susun alphabetical order. Tak ada masalah. Okay. So, sekarang kita akan pergi kepada alphabetical order. Okay. Yang kedua adalah Encik Qayyum bin Iqbal. Okay. Encik Ahmad Qayyum bin Iqbal. Saya daripada tadi duk bercakap, duk sedawai daripada tadi kan. Penuh ilmu dia tak ada. Okay, tengah dalam majlis ilmu kan. So, hopefully kita kenyang dengan ilmu. InsyaAllah. Okay. Saya teruskan. Nombor 3 tadi mana? Saya lupa dah, Allah tarik dah. Itulah. Encik Kamarul. Encik Kamarul. Terima kasih. Nasib baik ada penyelamat ya. Encik Kamarul Arifin. Maaf ya gurau-gurau. Malam-malam tak boleh serius sangat ni. Nanti ada yang terlena. Okay. Okay, nombor 4. Anybody want to help me? Encik Mustafa bin Sulong. Very good. Thank you so much. Yes, Encik Mustafa. Saya ingat lagi semester lepas lah, saya rasa pensyarah-pensyarah lain yang mengajar pun aware lah untuk soalan ni sebenarnya dia complicated dari sudut ejaan. Okay, dari sudut ejaan lah. Ramai yang salah ejaan apa tahu? Rasa-rasa. Siapa boleh teka? Nama. Nama yang mana satu rasa-rasanya student banyak salah. Sekejap, fikir dulu. Sementara saya type. Dekat Puan atau Encik tu. Okay, betul. Puan atau Cik. Kalau nama mana yang rasa macam complicated sikit? Mustafa mungkin dia letak satu je F. Okay, good. Okay. Jamaluddin. Belum. Okay. PH dengan F. Okay. Qayyum. Yusuf. Okay. Tapi ni yang paling. Jamaluddin. Okay. Tak paling, tapi ada. Cempaka. Okay. Rizora. Yes. Rizora. Saya tak tahu kenapa pelajar tersangkut dekat Rizora ni. Ada yang satu Z, ada yang satu R. Tapi sebenarnya Z dia ada 2, R dia pun ada 2. Saya tak tahu kenapa. Ya, Rizora.
Okey, Rizora. Tapi ada yang tiba-tiba terus hilang terus. Saya pun tak tahu. Eja Setiausaha salah, Setiausaha. Okey, kira balik betul tak? Cukup 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, ada 7. Alhamdulillah. So kita teruskan, enter 2 kali. Okey, kat sini kena enter 2 kali lah sebab kita guna function single spacing setting tadi. Okey, Miss untuk Azli, dapatkan ya. kat sini saya ada sementara dekat Sure. daripada alphabetical order ni kan. Sebab saya nampak kat sini ada dua cara, yang mana kalau Puan Sri tu adakah nama dia sendiri adalah Sri Cempaka ataupun Puan Sri tu adalah isteri kepada Tan Sri. Terima kasih. Bagus tu. Macam mana ya? Dua-dua kita terimalah sebab ada setengah perkara tu. Okay, good question lah daripada Sir Fazil. Terima kasih. Okay, mungkin Miss Azantini dengan Madam Fiza boleh jugalah beri pandangan. Okay, pada pendapat saya lah untuk this situation somehow dan ini pun pernah kita sembangkan lah sebelum ni berkaitan dengan isu sama ada Puan Sri ni adalah dia punya salutation bila dia kahwin dengan Datuk dia akan jadi Puan Sri, okey, ataupun nama dia memang Sri Cempaka. Okey, so dalam keadaan ini sebenarnya bila kita come across with the situation kita akan ada dua skema lah. Okey, kita akan ada dua skema. At which skema pertama kita assume yang Sri Cempaka ataupun Sri Rahayu Idawati ni adalah nama dia. So kita akan terima susunan ni dan lagi satu susunan kalau Puan Sri tu dikira sebagai dia punya salutation Puan Sri. So kalau kita kira kita akan lihat kepada Cempaka. So kedudukan dia tidak akan berada di sini. Kedudukan dia akan duduk naik dekat bawah Ahmad Qayyum. Okey, bawah Ahmad Qayyum. Sekejap saya betulkan. Okey, sebab kita lihat kepada C. Lepas Ahmad A and then C. Okay, and then Sri Rahayu R. Kita akan lihat kepada R. So kedudukan dia betul dekat sinilah. So, K, L, M, N, O, P, Q, R. So kedudukan ni pun kita terima. Kedudukan tadi juga kita terima. So just in case sebab selalunya kalau jadi kes macam ni untuk maklumat para pelajar lah. Kita di kalangan pensyarah pun kita akan berdiskusi tentang perkara ini. Cumanya saya minta maaf tadi saya pun terlupa. Terima kasih Sir Fazil. Mungkin Miss Azantini dan juga Puan Fiza ada nak tambah ataupun Sir Fazil sendiri. Itu je setakat ni. Okay, thank you. Dua-duanya diterima, Miss. Okay, good. Okay. Okay, Miss Azantini terkejut saya. Okay, alright. Okay, dua-dua kita terima kan sebab kadang soalan pun kita pun tak adalah kejam. Kita pun tak kejam. Tapi benda ni jadi apa orang kata untuk setting question lah sebenarnya. Okay, alright. Okay, saya teruskan lah ya. Okay, tadi kan dah by enter dah. So kita akan tukar kepada spacing apa. Tadi dah clash. Okay, daripada double dia clash jadi single. So dia couple balik. So dia couple balik. Kita kena tukar dia jadi Double. double. Okay, jadi double. Okay, klik. Okay. Alright, so saya teruskan type di sini. Okay, selepas di mana yang kita baca sebelum ni, at which the logical arrangement after tempat mesyuarat will be kehadiran and after that will be ucapan pengerusi. Okay, ucapan pengerusi and then continue with mengesahkan minit mesyuarat lepas. Yes, kedudukan yang betul. Alright, so in this question they put in a sequence but it's a matter of dia minta rearrange masukkan di sini dan juga find out at the side heading yang hilang. Okay. So this is a symbol of what? What is it? What is it symbol ni? Tab. Tab ataupun kita nak indent masukkan ke dalam. Very good. Thank you so much. Okay, so saya akan type dulu ucapan pengerusi. Lagi satu. Okay, ding dong lah ya. Okay, nampak kat sini ucapan pengerusi P dia huruf kecil. Dia buat P huruf kecil. That will be your responsibility to make it as an initial cap.
Okay, that's why question you tak boleh nak follow sebiji. You kena lihat kepada formatting. You apply apa yang you belajar sebelum ni. Maksudnya apa yang telah di-explainkan lah dalam lecture sebentar tadi. Okay, so saya lajukan. Okay, the line. Okay, ucapan pengerusi. Okay, mesyuarat dimulakan dengan kata haluan oleh pengerusi dan kena eja lah simbol dan. Beliau mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua. Kata yang ni kena eja lah. This one kena eja. What means by this symbol? Dekat ahli-ahli tu, dia nak pangkah ke dia nak buat apa tu? Kekalkan. Yes, that is symbol at which you kena kekalkan. Sebenarnya mula-mula dia nak delete. Tak jadilah nak kekalkan. So that's why dia ada putus-putus. Line putus-putus di bawah. Okay. So semua ahli yang hadir pada mesyuarat kali ini. Titik. Okay. And then kita akan enter sekali. Ingat ya, walaupun kita nampak dia double space, tapi kita hanya enter sekali. Kita tak enter dua kali. Kita enter sekali saja sebab setting kita adalah double spacing setting. Okay, so underline balik. Mengesahkan minit mesyuarat. Yang huruf kecil ya sebab dia adalah kata hubung. Okay, yang lepas. Okay, and then enter sekali. Tab sekali. Okay. Di sini ada short form yang kena eja lah. Mesyuarat yang. Dan kena eja. Encik kena eja. Dan. Okay. Dan juga encik. Encik ni kena eja ya. Okay. Setiausaha membentangkan minit mesyuarat yang lepas tanpa sebarang pindaan dan telah disahkan oleh Encik Mustafa dan disokong oleh Encik Kamarul Arifin. Ariffin. Okey. Enter sekali, underline perkara-perkara berbangkit. Side heading yang seterusnya. Perkara. Make sure je perkara-perkara tu betul ya. Perkara berbangkit. Okey. So tab. Kita kat sini ada puan kena eja. Yang ni pelajaran padang kata ganda. Okey. What means by this symbol? Macam tangga ni. Dia sebut apa ni? Tukar kedudukan. Yes, tukar kedudukan ataupun kita panggil in English transpose. So dia jadi tanaman commercial. Thank you so much. Okay. Sangat kena eja. Satu ni dia suruh eja. Okay, saya nak tanya soalan. Kalaulah soalan dia tak tulis eja. Adakah satu ni kena eja? Kena. Yes, kena. Good. Okay, number less than 10. Maknanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wajib eja. Nombor mana yang tak perlu eja? Contohnya nombor 1 jalan 1/3. Yang tu tak boleh eja lah. Tingkat 1. Jangan eja lah. Nombor ni kadang dia merujuk kepada kuantiti ataupun kita kata bilangan. So kat sini dia lebih merujuk kepada bilangan. Maknanya penilaian. Ada satu penilaian sebagai contoh. Okay. So this one. Puan Seri Cempaka. So saya kena pasang turbo ni. Memaklumkan bahawa permohonan peladang untuk mendapatkan tanah bagi mengusahakan tanaman komersial. Okey, adalah sangat, kita naik atas sikit, sangat tinggi dan satu penilaian terperinci akan dilaksanakan. Okey, sebelum pihak jabatan memberikan kelulusan. Okey, nampak tak dia tiba-tiba turun ke bawah. Okey, memberikan kelulusan. Okey, lepas tu kat sini apa benda ni? Ni simbol apa? Tanam pokok ke?
Simbol apa? Paragraf yang baru. Pandangan baru. Yes, perengan baru ataupun new paragraph. So kita enter tab sekali. Perengan kita kena jadikan dia sebagai tab sekali. Okay, selain itu Encik Ahmad Qayyum memohon agar beberapa peralatan bangunan perlu diselenggara dan diganti dengan yang baru dengan kadar segera agar beliau dapat melaksanakan tugas. Tugas dan this one adalah ejaan tanggungjawab yang telah diberikan. Titik. Enter sekali lagi. Next side heading. Kita ada 2 lagi side heading. Ayo kita habiskan. Okay. So underline hal. Lain. Okay. So kalau ada soalan boleh tanya. Pengerusi telah memaklumkan kepada semua ahli bahawa pihak nervous juga kan ramai tengok ni kan penerima satu lawatan tu dia suruh insert apa Allahu Akbar Akademik. akademik maafkan saya lawatan akademik dari SMK is stand for Sekolah Menengah Kebangsaan. okey itu salah satu kesilapan lah MENENGEH menengah kebangsaan yang berlaku pada semester lepas ramai yang tak eja. Okey, besar pada 20 Februari. Make sure Februari eja dia bahasa Melayu. Benda simple tapi benda itulah yang mengundang hilang markah. Mohon Cik Rosyafini Rizura untuk mengendalikan persiapan bagi lawatan TSB is stand for tersebut. Okay. Very good. Penangguhan mesyuarat. Okay, enter. Tab. Mesyuarat ditangguhkan pada jam 12 kena titik bertindih 00 tengah. Ingat ya, tolong tulis. Eja tengah hari dia adalah 2 perkataan berbeza. Tengah, jarak, hari. Tolong ya. Tolong semua. Tengah hari. Itu pun mengundang kehilangan markah pada semester lepas. Okey, tengah hari. Dan mesyuarat seterusnya akan dimaklumkan kemudian. Okay. Alright, saya besarkan. So, saya dah type semua content. Okay, yang ni part yang perlu lihat betul-betul. Okay, perlu. Rasa-rasa kalau mengantuk tu cuit sikit kawan. Kalau yang duduk hostel lah. Yang kat rumah tu. Mak-mak, ayah-ayah tolong ya anak-anak tu. Okay, part yang penting ni. Okay, so kita guna double spacing setting just now. Dan dia punya, kita nak dia perlu jadi core double space. So, berapa kali enter? 2. Okay, saya buat. Very good. 1, 2. Lepas tu kita kena buat apa? Underline 4 kali. Yes, kita kena underline kan? Tapi sebelum kita underline, kita kena buat apa? Sebab underline dengan tulisan pengerusi tu, dia single spacing. Kena tukar jadi single. Very good. Kita pergi tukar dia paragraf kat sini, jadikan dia single balik. Akhirnya dia pun single. Okay, single. So, sekarang ni lah baru kita akan underline 4 kali. Underline 4 kali tu apa maksud dia? Ni pergi dekat underline, control U ataupun underline. Okay, dah underline dah ni. Okay, letak kat sini balik. On your keyboard, ada satu function button tab. Tekan 4 kali. 1, 2, 3, 4. Miss, betul ke saya tekan 4 kali ni? Betul. Tu kan ada keluar ni arrow ni 1, 2, 3, 4. Maknanya ada 4 tab. Okay. And then saya pergi balik dekat home. I untick balik. Untick maksudnya disable underline tu. Okay. Very good. Underline balik. Untick balik. Tab berapa kali? 3 kali. 3 kali. 3 kali. Okay. 1, 2, 3. Miss, betul kok. Kira lah. Tengoklah tu betul. 1, 2, 3. Underline balik. Home. Underline.
and then come back here, click 4 times. 1, 2, 3, 4. Okay, now we done. Okay, so nanti patah balik sini, tekan untick balik lah. Sebab kalau kita tak untick, nanti dia akan jadi underline balik kat bawah tu. So, kita klik untick. Okay, so dia hilang. So, kita akan enter sekali sahaja. So, kita naik atas, betul tak dia adalah pengerusi? Ya, betul. This one, pengerusi. So, kalau English, dia chairperson, chairperson lah. Kalau chairman, chairman. So, pengerusi. So, kita akan type dekat sini, pengerusi. Okay, and then macam mana nak pergi sebelah kanan tu? Tekan je tab, tekan je sampai dia pergi duduk betul-betul on this point. Dia dekat satu line ni. And then kita baru type kat sini, tarikh. Okay, tarikh. Okay, alright. So, seterusnya, okay, seterusnya betul tak? 1, 2, okay. Okay, dah siap menaip. Sekarang ni kita nak cerita pasal yang mana pergi muka surat 1, mana pergi muka surat 2. Okay, basically when we type here, okay, sebab kita nak kena ubah second page punya margin, and then kita nak masukkan number 2. So kat sini, untuk side heading perkara-perkara berbangkit ni dia terpecah kepada 2. Okay, the idea is at which, okay, yang ni the idea ya. Okay, bila ada side heading, kita tak boleh biarkan dia, yang ni contoh ya, contohlah, perkara-perkara bangkit dia ada satu line sahaja. So, benda ni tak manis. Orang Melayu kata tak manis. Biarkan dia satu line sahaja. So, bila jadi macam ni, dia tinggal satu line dengan side heading, and then yang lain dia dekat bawah, nak tak nak, suka tak suka, okay, minat tak minat, kena buat turun semua. Kena jadikan macam ni. So, biar dia duduk satu keluarga. Tetapi, andai kata, saya ulang ya, andai kata side heading ni, okay, side heading ni dia bersama dengan 2 line dia. Yang lain-lain dia dekat bawah. Boleh ke tak boleh? Jawapan dia, boleh. Suara saya okey ke? Tadi saya ada notification, ada problem network. Okey, Miss. Okey, Miss. Okey, risau saya. Okey, Alhamdulillah. Tadi dapat tak yang saya kata tak boleh biarkan dia satu line saja, dia kena ada 2 line sekurang-kurangnya? Dapat, Miss. Dapat ya? Okey, good. Okey, tak dapat nanti tengok balik video ni. Alright, so macam ni just nice lah. Okey, just nice. Okey, yang tak nice dia adalah bila kita tersalah buat nak masuk margin, nak tukar margin. So sekarang ni, saya kena klik dekat depan ni. Okay, dekat depan tinggi ni. Okay, this one kena pilih dekat tinggi ni. Tinggi ni sebab dia adalah line pertama untuk muka surat kedua. So, I klik this one, tinggi ni. Saya klik kat depan ya. Saya nak bagi tahu, hello Microsoft Word. So, from this point forward, I want to change the top margin as 1 inch. So, macam mana? Kita pergi, klik dekat this one. Kita punya cashier. Go to layout. Okay, kita go to page setup. And the margin here, kita tukar 1. Okay, kita pada 1. And then, tell the Microsoft Word, help me apply to is not whole document. The top margin for the first document is okay, just nice. I want to change for the second document. Okay, sorry, for the second page. So, I put this point forward. Wait, what point? Which point? Which point? Which point tu adalah tempat yang kita letak mouse kita tadi tu. Dekat mana? Dekat tinggi ni lah. Tinggi, dekat depan tinggi. Okay, dekat depan tinggi tu. So, Microsoft Word dapat arahan ataupun instruction from us. Okay, from this point, okay, dia nak top margin dia jadi 1 inch. Okay, so let's we click here. Kita klik, so dia berubah. Okay, nampak kat ujung sebelah kiri dekat grey color ruler, so dia akan ada tulis 1. Sebelum ni dia tulis 2. Okay, saya ulang tayang This one 2. Okay, 2. Top margin 2 inches on the left. Boleh nampak ke ruler saya? On the left? Yeah. Boleh, on the grey colour ni kan. Nombor 2. So, tadi saya dah ubah tu, dia jadi 1 inch. So, saya naik atas. First page saya nak check. Betul tak dia tak bertukar? Betul ke Microsoft Word ni dengar kata saya ni? So, tengok dekat left margin ni. Sorry, dekat ruler left ni, dia jadi 2. Dia kekal 2. So, 2. And then, here adalah, kita klik kat sini, 1.